nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini, selepas 4 orang telah pun memberikan pendirian mereka untuk menyokong kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, akhirnya pada hari ini menteri telah membuat satu kenyataan yang amat mengejutkan. Tiada laporan polis, dakwaan wujud ugutan, tawaran habuan, sokong PM, 9 November 2023, daripada sinarharian.com.my. Berita penuh, meskipun terdapat dakwaan, kononnya ada pihak diugut dan ditawarkan habuan untuk menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Namun sehingga pada setakat ini, belum ada, tiada laporan dibuat berhubung perkara itu ke Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil. Beliau berkata, sekiranya perkara itu benar-benar berlaku, pihak berkaitan boleh mengemukakan bukti dan membuat laporan kepada polis. Katanya, penting diingatkan bahawa Perdana Menteri atau ahli jemaah menteri tidak ada apa-apa campur tangan, ugutan atau habuan dan sebagainya yang ditawarkan. Tidak ada, katanya. Tambahnya lagi, jadi seperti yang ditegaskan oleh Perdana Menteri dan Menteri Dalam Negeri kepada sesiapa yang berpandangan berlainan daripada kenyataan ini, mereka bolehlah membuat laporan, membawa bukti dan kita akan menilai. Tetapi setakat ini tidak ada laporan polis, katanya kepada pemberita selepas menghadiri sambutan Hari Nordik 2023 malam ini. Beliau berkata demikian untuk mengulas dakwaan daripada pihak tertentu yang kononnya wujud unsur-unsur ugutan atau ganjaran habuan tertentu. Susulan daripada tindakan 4 ahli Parlimen Bersatu yang terdiri daripada Datuk Iskandar Zulkarnain Abdul Khalid dari Kuala Kangsar, Datuk Dr. Suhaili Abdul Rahman dari Labuan, Muhammad Azizi Abu Naim dari Gua Musang dan Sahari Kecik dari Jeli yang telah mengisytiharkan sokongan kepada Anwar. Mengenai kenyataan ahli Parlimen Bukit Gantang iaitu Datuk Syed Abu Husin Hafiz Syed Abdul Fasal bahawa beliau akan menyokong Anwar sekiranya peruntukan diberikan untuk kawasannya, Fahmi sekali lagi menegaskan tiada tawaran atau habuan kepada sesiapa yang ingin menyokong Perdana Menteri. Ditanya mengenai tindakan beberapa ahli Parlimen Pembangkang yang menyatakan sokongan terhadap Anwar, sebenarnya telah menafikan desas-desus bahawa hayat kerajaan perpaduan akan berakhir. Fahmi menyifatkan situasi berlaku ketika ini adalah complete reverse. Nampaknya apa yang berlaku sekarang ini adalah complete reverse daripada apa yang disangkakan. Sejujurnya, saya boleh kata saya tidak sangka sokongan terhadap Perdana Menteri boleh meningkat menjadi 151. Jadi kalau nak dikatakan, bukanlah kerajaan perpaduan yang hadapi pergolakan, tetapi mungkin sesetengah parti dalam Pembangkang sekarang ini sedang bergolak, katanya. Bagaimanapun, katanya, kerajaan tidak menangguk di air keruh. Sebaliknya, akan meneruskan usaha, semua usaha dan dasar-dasar yang telah diumumkan termasuk kerangka ekonomi madani. Mengulas mengenai ahli Parlimen Muar, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang dijatuhi hukuman penjara 7 tahun dan 2 sebatan serta denda RM10 juta oleh Mahkamah Tinggi pada hari ini, Fahmi berkata keputusan mahkamah itu adalah diputuskan secara bebas. Katanya, keputusan hari ini saya percaya semua akur dan semua hormat keputusan mahkamah. Penting saya ingatkan bahawa keputusan ini adalah keputusan institusi kehakiman yang diputuskan secara bebas. Tidak ada campur tangan dari mana-mana pihak, apalagi campur tangan daripada pihak eksekutif. Namun masih ada proses seterusnya dan beliau juga telah nyatakan akan merayu. Jadi ikut prosesnya, katanya. Tambahnya lagi, saya secara pribadi simpati dengan beliau.
Saya kenal beliau malah sebelum pilihan raya umum ke-15 yang lalu. Parti Keadilan telah mengarahkan supaya saya menjadi antara pemimpin yang menjadi penghubung dengan muda. Jadi banyak jugalah yang kita bincangkan sebelum PR15 tambahnya. Pagi tadi, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur mendapati Syed Saddiq, 30 tahun, telah bersalah dan dihukum penjara 7 tahun dan 2 sebatan dan serta denda RM10 juta ringgit Malaysia atas 4 pertuduhan bersubahat melakukan pecah amanah, salah guna harta dan pengubahan wang haram dana armada. Berita daripada Bernama diterbitkan semula di sinarharian.com.my. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya. Cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Tidak pun sampai 24 jam daripada ahli parlimen Gua Musang mengumumkan dan mengisytiharkan menyokong Dato' Seri Anwar Ibrahim, iaitu Muhammad Azizi Abu Naim daripada Perikatan Nasional, yang telah mengisytiharkan menyokong Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim. Tak sampai pun 24 jam, kini ahli parlimen daripada Jeli pula telah mengisytiharkan dan mengumumkan berbuat demikian yang serupa, iaitu menyokong kepimpinan Dato' Seri Anwar Ibrahim. Beliau adalah Zahari Kecik. Zahari Kecik berkata, sokongan terhadap Perdana Menteri itu berkuat kuasa serta merta pada hari ini. Selepas meneliti, katanya selepas beliau meneliti, lepas memperhalusi dan selepas mempertimbangkan dengan sehabis baik tentang permasalahan yang dihadapi oleh rakyat terkini mengenai kos sara hidup, himpitan mengenai keperluan asas yang perlu dipertingkatkan dan pembangunan yang mesti diteruskan, katanya, kawasan Parlimen Jeli. Akhirnya, saya sebagai ahli Parlimen Jeli, katanya, ingin mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Dato' Seri Anwar Ibrahim. Nah, ini keempat lah. Saya fikir akan ada sekurang-kurangnya 2 lagi lah. Saya sedar rakyat mesti diutamakan dan pembangunan mesti diteruskan tanpa sebarang kompromi. Saya dah kata, rakyat itu nombor 1. Parti itu tak peduli. Tak payah ada parti pun, tak payah ada parti pun boleh berkhidmat bagi rakyat. Tapi tak ada duit, tak boleh berkhidmat bagi rakyat. Betul, tak ada dana. Macam mana berkhidmat untuk rakyat? Nak cakap I love you saja. Cinta tak boleh bagi makan. Nah, yang dapat bagi makan itu adalah dengan bantuan tindakan. Okay, so perlu untuk rakyat diutamakan, bukan parti diutamakan. Biar pi kat depa, pasal parti itu boleh buat parti. Boleh buat parti, tak payah ada parti. Ahli parlimen di tempat saya tak ada parti tau. Partinya bebas. Dia tak ada parti, dia bebas. Tapi tindakannya mendahulukan rakyat itu jauh lebih baik daripada mana-mana daripada ahli parlimen yang ada parti pun. Jadi tak payah nak risau tentang parti. Risaulah tentang rakyat. Katanya, dalam alaf yang serba mencabar ini, selaku ahli parlimen, saya harus memberi hikmat yang terbaik buat rakyat dan parlimen Jeli, katanya. Beliau bagaimanapun akan tetap taat dan setia, tetap akan taat, setia dan kekal sebagai ahli bersatu. Nanti kena gantung berapa tahun pula kali ini. Kuala Kangsar 4 tahun, Labuan 6 tahun, Gua Musang tak tahu lagi, Jeli pun tak tahu lagi, mungkin libal, entahlah, kita tengoklah. Katanya, saya bersedia untuk berdepan dengan menerima risiko tindakan disiplin daripada parti demi memastikan pengundi dan rakyat dalam Parlimen Jeli tidak menjadi mangsa keadaan dan tidak ketinggalan untuk menerima semua bentuk pembangunan dan bantuan daripada kerajaan pusat, katanya. Jadi katanya, maka dengan ini saya juga ingin mengisytiharkan untuk menyokong sebarang dasar-dasar dan inisiatif yang kerajaan lakukan dalam memulihkan ekonomi negara serta meletakkan kebajikan dan kepentingan rakyat. Sokongan saya ini berterusan sehingga pilihan raya umum yang seterusnya, katanya. Jelasnya, pengisytiharan sokongan kepada Perdana Menteri itu dibuat tanpa apa-apa paksaan. Ingat ya Sanusi, ini tak ada paksaan.
Hamzah Zainuddin, Razi, Taqiyuddin, siapapun lah pemimpin daripada Perikatan Nasional, ingat, dengar ini dengan baik. Jelasnya pengistiran sokongan kepada Perdana Menteri itu dibuat satu tanpa apa-apa paksaan. Jadi jangan tuduh sembarangan. Tanpa sebarang pengaruh dan tekanan dari mana-mana pihak. Sebaliknya atas kerelaan beliau sendiri demi rakyat. Nah, dengar ini. Katanya, moga Allah SWT akan memberkati dan kepada Allah saya berserah, katanya. Terdahulu Muhammad Azizi mengisytiharkan untuk memberi sokongan penuh kepada kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tahniah diucapkan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.